pada tahun 2011, Kerajaan Negeri telah menumpukan satu jawatan kuasa pencegahan banjir untuk mengkaji dan mencadangkan pelan penempatan banjir yang merangkumi kawasan Kota Kinabalu, Pinambang dan Putatan. Malang sekali, 3 tahun selepas penumpuhan jawatan kuasa tersebut, kita telah mengalami satu lagi banjir besar pada 7 hari bulan Oktober, malah lebih teruk dari banjir pada tahun 2011. Tuan Speaker, saya mengalu-alukan peruntukan RM 98 juta kepada pejabat DID untuk flood mitigation seluruh Sabah pada tahun 2015. Tetapi peruntukan RM 3 juta saja kepada DPKD untuk flood mitigation di kawasan berkenaan adalah tidak mencukupi. Tuan Speaker, saya merujuk kepada pengumuman yang mengatakan Kerajaan Negeri melalui pejabat DID telah melantik sebuah syarikat pakar perunding untuk mengkaji masalah banjir serta mengemukakan satu plan untuk menepak banjir. Di sini, saya merayu kepada Kerajaan Negeri supaya plan untuk tersebut boleh memasuki parit-parit atau drainage in all the housing areas dan bukan parit-parit di bawah DID department sahaja dengan izin. As we know, there are many housing areas under DPKK that are prone to flood in Kota Kinabalu and around it. Tuan Speaker, saya difahamkan bahawa pakar perunding tersebut mengatakan bahawa mereka memerlukan masa 2 tahun untuk menyiapkan kajian serta rekomendasinya. Ini bermakna penduduk terpaksa menunggu 2 tahun lagi dan hidup dalam kebimbangan akan banjir kilat setiap kali bila berlakunya hujan lebat. Tuan Speaker, sementara kita menunggu rekomendasi dari pihak pakar perunding, saya mohon supaya Kerajaan Negeri memberi keutamaan kepada rancangan pendek untuk tempatan banjir or short-term flood mitigation. Ini adalah wajar kerana para penduduk di kawasan Kota Kinabalu, Inanam, Pinambang dan Putatan tidak sanggup lagi menghadapi penderitaan yang dibawa oleh banjir. Kerajaan haruslah memberi peruntukan kewangan yang mencukupi kepada jabatan dan agensi kerajaan yang berkenaan termasuk pihak kuasa dan daerah untuk pengurusan banjir kilat yang berkesan apabila berlakunya hujan lebat. Tuan Speaker, untuk mencegah berulangnya banjir besar seperti apa yang berlaku pada 7 hari bulan Oktober, pihak kuasa haruslah membina parit dan saliran dengan kerap selain daripada menambah baik parit-parit yang tidak lagi dapat menampung keperluan. Ini semua memerlukan peruntukan yang mencukupi dari Kerajaan Negeri. Maka Kerajaan Negeri haruslah lebih berhemah dengan penggunaan sumbang yang ada yang disumbangkan oleh pembayaran cukai.